nako. Guard. Kapitan, hinas mo ba sa kabatkan mo ang ibutan na? Nan? Di lang mga damaan, di lang mga balon. Best. Ini ni masalah pai kau jangan ini. Ini bapai mama tu. Okay, video ya video. Di timur malubus timur tuh mar tapi kesunat. Jalan tu masak ayo, ya. Dia dah sebut tu. Pakai kejam. Apa entah? Entah apa. Kejam, entah. Bapak, ini banyak mana? Mana aku? Mana aku? Mana? Kita naik. Bisa apa? Iren. Oke,
Ano yung itihin mo, maulog ko dyan. Dia jawab. Era raya nila. Naulog ikaw.